Assalamualaikum guys, welcome to my channel. So jom guys kita buat kuih raya atau biskut raya yang premium sedikit. Biskut red velvet coklat badam. Mudah sangat-sangat, coklat yang padu, confirm. Ini resepi yang paling simple dan kuih yang premium. So jom guys kita buat. Jangan lupa subscribe dulu, share, like, komen dan tekan lucu bagi tak ketinggalan saya punya video. Mula-mula kita letak butter, 250 gram butter. Pastikan butter korang tak cair dan tak keras, ok? Nak pakai selain butter boleh je, tak ada masalah. Plantar, margarine, semua boleh. Dulu-dulu saya buat dengan mak saya pakai plantar je. Sebab sekarang dah ada butter macam ni, so senanglah, tak perlu timbang. Saya beli yang 250 gram je. Saya letak telur kuning, 1 biji. Dan masukkan esen vanila 1 sudu makan. Masukkan gula icing 1/2 cawan. Masukkan serbuk koko 2 sudu makan. Ayakkan dia. Takut ada ketulan keras yang tak boleh larut kat dalam kita punya adunan. Dan masukkan pewarna 1 sudu, pewarna dan perasa red velvet. Kita kacaukan dia, sebatikan dia. Pastikan butter korang boleh dikacau, jangan terlampau keras dan jangan terlampau lembik. Kalau lembik nanti adunan korang lembiklah. So dia kena soft-soft je, tak lembut dan tak keras. Tak terlampau lembut dan tak terlampau keras. Okey, so masukkan tepung jagung 1/2 cawan. Ayak-ayakkan. Okey, rata macam ni. Kita masuk lagi 1 cawan tepung gandum. Dan bersamaan saya masuk dekat sini sebut penaik sekali. 1 sudu kecil baking soda dan 1 kecil baking powder. So saya ayak sekali dengan tepung gandum ni. Tegaukan dia sampai jadi dough. Okey, dah jadi dough ni kita pakai tangan lah. So dia ni tak terlampau keras dan dia tak terlampau lembik. Dia sosok macam ni je. Okey, so kita rehatkanlah dia sekejap dalam 15 minit macam tu. Kita setting barang untuk nak bentukkan dia. Okey, tutup. Okey, so ni dah 15 minit. Kita ambil badam kat ancur ni. Saya beli dekat kedai kek, memang dah siap ancur. Okay, dan kita suka pakai sudu metrik untuk nampak besar samalah. Dan kita bulat macam ni, telur putih yang tadi tu kan kita ambil kuning telur saja. Bulatkan macam ni dan kilatkan dekat badam hancur kita ni. Macam ni. Okey. So kita buat dulu banyak-banyak dulu sebelum kita buat lubang tengah. Timbang pun boleh, okay? Ikut pada korang mana yang senang. Dari sini saya nampak kuih ni amat-amat premium. Dan saya cuba buat simple dan senang. Dari sini favorite biskut raya saya yang terbaru. Korang boleh cuba. Okay, so ulangkan. Dan saya akan buat banyak sikit dahulu sebelum kita tunjuk step kedua. Ok, kita dah buat separuh. Nak pakai dulu separuh ni dulu. Ok, ni dia. Nampak tak? So korang buat bulat banyak-banyak macam tu. Main yang tepung ni acuan yang saya beli, saya buat sendiri. Korang boleh beli dekat kedai kek yang bulat macam ni untuk sukat dia lebih cantik. Ni saya buat sendirilah dia punya acuan ni, sebab saya cari acuan dia tak ada banyak yang besar. Okey, ni ni. So korang cocoklah tengah tu biar dalam sikit, boleh banyak letak coklat. Okey, tekan sedikit, ambil acuan korang, tekan tengah ni. Begini. Okey. So ni saya buat sendiri, saya potong saya punya kuih sampit yang bucu ni, saya beli kedai RM2 je.
Saya potong ujung dia, saya jadi ring dan saya cocok tengah untuk dia punya sampit tu, untuk buat lubang. So, lebih kemas lah. Okay? Kalau korang nak cucuk dengan tangan pun tak ada masalah. Tapi, pastikan kuih korang tu padat. Kalau dia tak padat, dan dia akan retak. Kena padat-padat. Buat lubang tu. Okay. So, ni dah habis. Saya buat ni. So, kita bakar dulu. Panaskan oven dulu sebelum nak masuk. Korang nak masuk kuih ni. Okay? Dia dah panas. Suhu dia 150 darjah Celsius selama 20 minit. Okey, kita bakar 20 minit. Sebab kita ada badam, so kita nak betul-betul badam tu garing dan masak. Okey. So setelah 20 minit, siap. Ini kita boleh letak coklat. Korang boleh ikutlah, korang nak pakai coklat bar pun boleh. Korang cairkan coklat bar dulu, baru korang boleh masuk kat lubang-lubang tu. Okay. So ni saya pakai coklat coin je macam ni. Masa panas-panas ni, panas lagi, saya masuk je. Letak je kat atas ni. Don't worry, dia memang akan cair. Kalau dia tengah panas tu, coklat tu akan mencair. Sebabkan lubang saya besar macam ni saya buat, so saya perlukan banyaklah coklat coin. So bila dah masuk, letak. Okey, dia akan mencair. Kalau tak cukup, korang boleh letak lagi sampailah korang rasa dah penuh coklat korang. Ha, gitu. Okey. So, bila dah ni, korang kena panaskan balik untuk mengekalkan keras, untuk kekalkan keras coklat yang kat atas tu. Ha, tapi masuk peti. Tapi korang kena bakar sekejap. Ha. Bila korang dah buat macam ni, korang bakar dalam 10 minit balik. Untuk bagi dia coklat tu keras lah. Sebab kita dah nak simpan dalam peti kan. Coklat tu aku mencair, nampak tak? Coklat tu mencair. So bakar, lepas dah bakar 10 minit, dan baru korang boleh simpan. Baru boleh kita dekorkan macam ni atau simpan lah. So saya dekorkan. Saya ambil coklat. Okay, saya buat hiasan. Untuk hiasan ni, tadi kan panas, kalau dah sejuk, saya boleh je buat hiasan dah bakar lagi. Hiasan ni kalau nak bakar lagi sekali, 5 minit pun tak ada masalah. Tapi tak bakar pun tak apa. Sebab coklat yang saya piping ni, dia akan mengeras sendiri. Saya cairkan coklat bar je. Okay, saya buat hiasan macam ni. So ni dah keluar oven, okay. Ni saya dah panaskan 10 minit. So saya keluar baru saya piping yang hiasan dia ni. Kalau korang tak nak buat hiasan, tak ada masalah. Okay, so nanti dia, bila dah sejuk, coklat koin tu akan jadi cantik. So betul-betul sejuk dan coklat tu mengeras, baru boleh simpan dalam balang, okay. So ni hasilnya. Selamat mencuba guys, kuih yang premium untuk sajian hari raya yang mewah gitu. Okay, selamat mencuba guys. Jangan lupa dulu subscribe, share, like, komen dan cuba. Nampak tak? Dia keras, dia dah cantik nampak. Masa kita bakar, dia tak berapa cantik sebab dia tengah panas. Bila dia mengeras, kita bakar sekejap dan dia jadi macam ni. Nampak tak? Okay, selamat mencuba guys.